Vicky Lingam. Tapi tua. Ya, Vicky Lingam. Kenapa Peguam Negara belum menjawab permohonan panel penilaian operasi untuk semak semula kes Vicky Lingam? Sebagaimana yang Berhormat Perhormatan PAUS sedia maklum, Peguam Negara bersedia untuk membenarkan kes Vicky Lingam tersebut dibentangkan di panel penilaian operasi selepas menerima permohonan bertulis dari panel tersebut. Ini ada keluar dalam kenyataan akhbar pun. Untuk makluman yang berhormat, siasatan ke atas Vicky Lingam dijalankan pada tahun lepas dan tidak tertakluk di bawah terma rujukan panel penilaian operasi yang bidang kuasanya terhad ke atas kes-kes di bawah Akta SPRN 2009 sahaja. Sekiranya panel penilaian operasi PPO dibenarkan untuk mendapatkan penjelasan kes-kes sebelum Akta SPRM 2009 berkuat kuasa, langkah ini akan turut membolehkan kes-kes terdahulu dan yang telah ditutup dibentangkan di panel penilaian operasi. Permohonan panel ini dilihat untuk membuktikan ketelusan SPRM dalam menjalankan siasatannya dalam kes ini dan sebarang keputusan dibuat berdasarkan keterangan dan bukti yang diperoleh semasa penyiasatan. Jadi sebenarnya boleh ya Mak? Untuk minta penjelasan sikit tuan. Kegagalan Peguam Negara meneliti kes ini yang kita pertikaikan. Ya. Pertamanya kita tubuh Suruhanjaya belanja jutaan ringgit. Dia angkat bekas hakim Mahkamah Persekutuan kanan, diteliti semua dokumen dan bukti. Kalau sebab apa letakkan diserah pada Suruhanjaya? Sebab Peguam Negara tidak punya kewibawaan dan tidak dipercayai mungkin mampu bertindak dengan bebas. Kalau Peguam Negara itu wibawa Yang Berhormat Menteri, tak perlu ada Suruhanjaya. Tetapi bawa ke Suruhanjaya, teliti semua fakta dan mengusulkan dengan fakta yang jelas harus ada tindakan terhadap orang-orang berkenaan termasuk Vicky Lingam. Apa Peguam Negara kata? No case. Kemudian panel bantah, kita kaji semula. Mengambil waktu, Peguam Negara tidak jawab. Hanya setelah diangkat, dihebahkan termasuk di parlimen, baru Peguam Negara mengatakan, ya, saya akan sedia benarkan. Yang Berhormat Menteri tidak semestinya wajib pertahankan tindakan Peguam Negara yang tercemar begini. Saya faham tugas menteri, tetapi dengan tindakan menteri pertahankan, bukan satu kes ini ya. Kes Vicky Lingam ini sebenarnya mencemar institusi kehakiman negara kita. Tak boleh petikai kan? Boleh telefon dan kaitkan Yusof Chin, Tun Yusof Chin. Apa tak ada bukti lagi? Wang diberikan, tiket diberikan, percutian dan katanya tidak ada kes. Yang Berhormat Menteri, saya nak sebut kes ini bukan semestinya baru. Saya pun di belah sana dulu. Dan sepedak perkara masa itu lagi pun perkara ini telah diangkat pertimbangan Perdana Menteri bahawa ada kes. Tetapi keputusannya tutup kes kerana terlalu banyak bahan yang mungkin menjejaskan kedudukan beberapa jawatan penting dalam kerajaan. Kita ingat dah sekali, ulang lagi, daripada Yusof Chin pergi ke Tun Haji Ahmad Fairuz dan hakim-hakim yang lain. Tan Sri Yang Dipertua, yang kita tegaskan di sini kewibawaan Peguam Negara ini ialah kerana tanggungjawab Peguam Negara itu pertahankan tanggungjawab dia dengan kuasa yang besar menjaga institusi kuasa diberikan oleh Perlembagaan Persekutuan. Saya tahu jawapan menteri, saya dah teliti dulunya pun, kuasa mutlak dia. Kuasa mutlak itu bukan untuk merampas, merompak, sombong dan angkuh. Kuasa mutlak itu untuk pertahankan perlembagaan. Dan ini setelah gagal berulang kali. Bukti apa lagi nak? Siasat sampaikan wang disebut. Ada orang keluar kata, saya cash, saya bawa. Siasat. Kemudian ditulis judgement itu dalam kes Vicky Lingam mempertahankan Tan Sri Vincent Tan. Tokoh-tokoh besar. Apa dia kes dia? Ditulis judgement Tan Sri Dato' Ketua ditulis dalam
oleh peguam, di pejabat peguam, ditaip oleh setiausaha, dibawa, diberikan buktinya, kemudian tidak ada kes. Kerana apa? Ya, correct, correct, correct. So, apa faedah kalau kita tanya di parlimen? Dan standard answer-nya ialah semua yang dibuat betul. Saya faham kalau dikatakan beberapa soalan kita bangkitkan, diketepikan satu, royalty pun ketepi, takkan semuanya. Dalam kes ini yang saya berkeras kerana kebetulan saya teliti dari awal. Ingat, Tuan Sri Ketua dan Yang Amat Menteri, bila perkara video, bukan video lucah, video Vicky Lingam ini didedahkan kepada umum, apa reaksi menteri masa itu? Ini memang penipuan Anwar sekali lagi. Maka tidak, bukan menteri yang kenaan ini. Tak, saya terima kasih kerana menteri ini. Tak ada, sebab itu saya akui bukan menteri. Tetapi kenyataannya ialah ini hanya kenyataan tidak bertanggungjawab. Sehingga Suruhanjaya ditubuhkan, mesti ada kes. Kerajaan tidak mudah nak tubuh Suruhanjaya. Dia tubuh bentuk bila ada kes yang kuat, compelling reasons to set up a Royal Commission of Inquiry. Terutama kerana public interest, keduanya kerana setelah melihat kegagalan badan penyiasat mengambil tindakan. Tuan Sri Yang Di-Pertua, saya ingin menegaskan di sini dan di depan Yang Amat Menteri supaya kes ini jangan diremehkan dan diketepikan begitu saja. Orang yang terbukti melakukan jenayah merusakkan, sehingga merusakkan kewibawaan badan kehakiman, ya, itu kalau nak dibiarkan kerana takut menyinggung kedudukan bekas Perdana Menteri dan beberapa menteri atau setiausaha agung UMNO, itu soal lain. Ya, terang di sini. Ya, saya nak sebut di sini bahawa setiausaha agung UMNO terlibat cara langsung dengan kes Vicky Lingam ini. Dan ini, Tuan Sri Ketua, saya nak ulang dengan kenyataan yang tegas, ini jenayah khianat kepada perlembagaan negara kita. Sebab itu saya tidak hairan kalau tokoh-tokoh Majlis Setiausaha Agung mengadakan ini sebagai agenda serang peribadi saya secara keras. Kerana mereka tidak boleh jawab isu ini, mereka akan gunakan fitnah cara yang lain. Tetapi Tuan Sri Ketua, ia tidak boleh menutup keaiban pekung busuk yang mereka lakukan, yang merosakkan imej, sehingga sekarang orang masih pertikai. Hakim yang baik pun belum tentu orang percaya kerana terjerumus dengan dalam web of deceit yang di antara lain dimainkan oleh orang yang bernama Vicky Lingam. Tapi saya akhiri dengan nak tanya lagi, mengapa dengan seluruh kekuatan Satu Malaysia ini, dengan kekuatan raksasa yang dipamerkan, dengan wang yang begitu banyak, masih kerdil dan takut kepada seorang bernama Vicky Lingam? Pertamanya saya nak menafikanlah apa yang Muhammad daripada Matang Pau sebut, iaitu apabila kita bentuk panel penilaian operasi ini kerana kita tidak percaya kepada peguam negara. Apakah kita nak kata oleh kerana kita ada Dewan Negara ini dibentuk kerana tidak percaya kepada Dewan Rakyat? Dia bukan begitu, ya. Dia check and balance. It's good check and balance. Dan contohnya kita lihat pada hari ini, ya, iaitu walaupun peguam negara kata tidak ada kes, maka panel penilaian operasi, ya, panel penilaian operasi minta supaya dibuka. Itulah dia check and balance. Ini semua ialah kerana check and balance, ya. Bukan kerana disabitkan oleh peguam negara itu tidak mempunyai kewibawaan. Tidak adil. Kerana saya menjawab Yang Berhormat Ketua Bangkang. Yang Berhormat Ketua Bangkang pun mempertikaikan kewibawaan saya sebagai seorang menteri yang bertanggungjawab kepada undang-undang. Saya tidak boleh mempengaruhi peguam negara kerana sebetul standard reply Yang Berhormat sebut tadi, kerana dia bebas. Tapi saya boleh bercakap kepada dia supaya, ya, pastikan
jangan ada apa ni perkara-perkara yang sepatutnya kita dakwa, tetapi kita membuat satu keputusan berbeza sama ada atas arahan daripada atas atau mana-mana sekalipun.